saya minta lah mereka workshop-workshop ni tidak apa nama orang kata apa nak untung je, maksudnya dia nak untung je sehingga mereka modify bagi mereka yang berkenaan untuk menggunakan benda yang tak betul ataupun tidak mengikut peraturan. Jadi workshop-workshop ni saya bagi amaran lah, kalau boleh benda yang tak betul tu bagi tahu pada pengguna tu, ni tak betul, ni tak boleh, ini menyalahi undang-undang ataupun menyalahi peraturan. So mereka nak untung, mereka buat juga kepada pengguna jalan raya sehingga mereka ni yang pengguna jalan raya terpaksa menanggung kesalahan tersebut. Itu sebabnya kat sini mereka yang di workshop ataupun syarikat accessories yang berkenaan usul pun melakukan kesalahan, iaitu membantu ataupun mengadakan alat-alat yang menyalahi peraturan jalan raya.